tukar semua skuter bateri kapasiti sama. Jadi kita orang dah ukur sebelum ni, minggu lepas range dia anggaran dalam 30 ke 35 lah, macam tu lah. Okay. Saya nak kenalkan Syafi lah, ini kepada Tuan Markis selalu. Yeah. Safety lah. Safety biasa kalau boleh ride right, jangan makan tengah sangat jalan. Sebab hari ni Sabtu dia jalan ni pack. Lepas tu helmet lah eh. Jangan bawa helmet letak dekat tak pakai. Sebab kat sini semua safety ada, semua scope eh. Helmet apa semua. Kita okay, kat sini kita ada marshal. Marshal akan guide korang kan. Marshal akan pantau kita lah. Macam kita eh. Yang penting keselamatan kita jaga kita sama-sama lah. Yang tadi bila kita nak ride kejap lagi, jaga jarak eh. Jangan terlalu rapat. Kekalkan kemesraan antara kami akan jalannya sebenar. Penuhkan hati kami dengan cahaya rahmatmu yang tidak kunjung walap. Lapangkan hati kami dengan limpahan iman, keyakinan dan keindahan tawakal kepadamu.